Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Parlimen dan Undang-Undang, Datuk Sri Wan Junaidi Tuanku Jaafar tegaskan kerajaan telah memuktamadkan keputusan dasar berhubung pelaksanaan hukuman gantian terhadap hukuman mati mandatori. Ketua Polis Perak, Datuk Muhammad Yusri Hassan Basri mengesahkan bedah siasat merumuskan punca kematian juruterbang yang terlibat dalam nahas helikopter di Bidor pada Ahad lalu adalah akibat kecederaan di kepala. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM mengenal pasti 186 lokasi risiko kejadian kepala air pada musim monsun timur laut. Pengarah bahagian operasi kebombaan dan penyelamat JBPM, Datuk Nur Hisham Muhammad berkata pihaknya turut memberi tumpuan di 122 lokasi cerun di seluruh negara. Laporan penuh di saluran 501 dan extraawani.com.